ready guys. <coughs> semua sehat ya? Okay, semua sehat ya? Okay, kalau uh, ada siapa-siapa yang ada masalah dalam uh, internet, macam mana tak boleh nak ni? Tak apa, saya akan berikan link ke YouTube channel. Maka uh, kalau kamu ada masalah internet untuk masa Zoom, jadi boleh terus kepada YouTube channel. Senang. Mudah urusan. Ready guys. Alright. Semua sehat ya? Alright. Sekejap saya share dulu kita punya YouTube channel. Okey, baik. Okey. Siapa yang belum subscribe, sila subscribe. <laughs> comment, like dan komen. kan? Uh, Semoga ia bermanfaat. Okey, let's go guys. Kita nak uh, cerita malam ni adalah pasal vector. Okey, Alhamdulillah. Perjalanan perjalanan kita dalam TCO. Okey TCO sepanjang yang kita dah laksanakan. Okey, uh, memang tujuan TCO adalah untuk menghabiskan silibus secara ekspres, cepat, pantas, ha kan. Tujuannya asal sebenarnya saya nak membantu pelajar-pelajar form 5. Ha pelajar form 5 sebab pelajar form 5 tahun lepas ramai yang tak habis silibus form 4. Ha kan? um, jadi ini adalah satu inisiatif untuk maksudnya belajar tajuk form 5 belajar tajuk form 4 jadi bila habis habis rentak ha, uh, faham bila dah habis rentak bulan 10 kan bulan 10 11 12 uh, 1 2 3 jadi maknanya ada 5 bulan untuk buat ulang kaji memang cukup banyak masa untuk buat ulang kaji untuk capai A dalam Addmax. Ha itulah tujuannya. Dan alhamdulillah hari ini adalah merupakan apa ni kita dah masuk kepada tajuk yang terakhir ya. sebab kita dah pergi bab 1, bab 2, bab 3, bab 4. Lepas tu kita lompat kepada bab 9, bab 10. Lepas tu kita pergi kepada bab 5, 6, 7 dan hari ini insyaAllah 8 hari bulan <laughs> 8 hari bulan pun dah Unit 8 Fadilah ok Fadilah boleh follow Walaupun walaupun cepat Aisyah <laughs> boleh follow tak? <clears throat> Yang sahaja boleh follow ah. Mungkin mungkin latihan masih lagi tak sempat lagi tak apa is okay nanti kita akan kita akan ni balik latihan okay. Uh, yang penting dapat dulu maklumat-maklumat uh, penting 20% ni kena dapat maklumat ni penting dulu. kan kena tahu macam mana nak belajar tajuk tu, macam mana nak skor dengan uh, apa, apa benda yang penting dalam tajuk tu. kan apa yang apa yang very important point yang awak kena faham dekat tajuk tu barulah awak boleh buat latihan dengan baik. Uh, jangan risau, latihan sedangkan bagi tahu bila nak buat latihan mesti ada jawapan lengkap. Supaya senang untuk kamu Semak kan <tuh> Supaya senang semak senang Mudah segala-galanya lah Okay, supaya kita boleh Dapat buat latihan dengan baik hmm, Kan, dan insyaAllah Semoga AdMap ini Bukan lagi sebagai satu mimpi ngeri <tuh> Okay Ya Aisyah eh AdMap bukan lagi satu mimpi ngeri kan <tuh> Dah lah tak payah Hafal formula ha, Kan, banyak benda yang ringan dah. Sudah tunjuk macam mana cara. Insya-Allah. Berusahalah sebaik mungkin untuk capai A pula nanti. Boleh eh? Alright. Okey, baik. Insya-Allah tajuk ini mungkin uh, saya akan ambil masa dalam 3 minggu mungkin. Okey, hari ini kita akan belajar pasal asas, lepas tu kita akan masuk asas yang kedua dan kemudiannya kita akan pergi kepada penyelesaian masalah. Okey, jadi tajuk ni sebenarnya saya tak boleh nak pergi terlalu pantas sangat sebab uh, apa ni? Macam Fadila dengan Aisyah memang tak pernah belajar lagi. Akma memang ini kali kedua saya rasa. Okey, ini kali kedua dah seulang dengan Akma. Jadi tak ada masalah sangat. <coughs> Okey. Cuma Fadila dengan Aisyah masih lagi fresh, memang tak tahu apa. Apa benda vektor ni? <laughs> kan? Apa benda vektor ni? Unit 8. Okey, get ready. Bersedia dengan buku muka surat Okey muka surat uh, 148 148 Dah ready bagi thumbs Dah bersedia bagi thumbs Alright Oke okay, ready eh Asyar dah Wah oh, Asyar tak ada buku Tak apa Asyar ready je Alright Saya nota se eh Okay bye Ready Bismillah Aku mau okay Boleh eh Alright Tajuk Vector Unit 8 Unit 8 Iaitu Vector vektor Pasal apa ni Uh, kan kita ni belajar pasal apa ni unit vector ni okey sebagai contoh kejap saya cuba search untuk tunjuk kat korang a uh, apa ni a uh, tower crane tower a uh, <coughs> kejap saya nak google mm <coughs> korang pernah tengok pasal tower crane tak Uh, tower green <coughs> okey ini benda yang kita nak belajar ni ha ah, ini dia Ah, okey kalau kita nampak ini boleh imejikan okey tower green nampak ke yang saya tunjuk tu Okey. Adakah pernah rasa pelik tak? Macam mana dia orang boleh dirikan tower crane ni dengan satu tiang lepas tu dia ada satu lagi tiang ke atas ni dan untuk angkat barang dalam sesebuah menara. Ha <guruh> kan? Rasa pelik tak macam mana dia orang buat? Kan, ke biasa je tak ada masalah eh Okey je. Ha <guruh> kan? Alright. Ini Tower crane ni kalau awak nampak dia punya apa ni kan dia ada besi-besi dia tu kan. Okey dia ada besi-besi yang palang-palang uh, dia tu kan. Okey itu adalah vector. Ah itu dah vector tapi dia adalah vector yang memindahkan daya. Di mana vector ini bertujuan kalau ini daya ke bawah ni dia boleh memindahkan daya tu sehingga apa ni? Daya tu boleh dikumpulkan se uh, kepada satu tiang ni. Uh, faham tak? Adalah macam mana sebenarnya daya itu boleh dipindahkan. Okey, kerangka-kerangka yang melibatkan ini. Uh, macam mana tiang tu boleh didirikan. Kan? Okay? Uh, ini adalah tower crane. Di mana kita selalu nampak dekat kawasan pembinaan. Betul kan? Pernah nampak kan, Aisyah kan? Betul kan? Pernah nampak? Okey, inilah konsep vektor yang sebenarnya yang kita belajar sekarang. Okey, selain daripada tu. Okey, selain daripada tu, uh, kita juga selalu nampak dekat apa ni? Contohnya KLCC. Tengok eh. K L C C dot. 0 0 0 kan. Um um KLIA. K L I A. K -L -I -A. Okay, inside KLIA. Kita tengok eh. Okay. Cuba nampak. Cuba nampak lah. Cuba tengok ni. Dalam KLIA punya ni. Okay, kalau perasan dia ada tiang-tiang yang macam ni kan. Yang macam kerangka tu. Okay, itu adalah merupakan konsep vektor. Ini juga. Ini juga ni. Ini juga adalah konsep vektor ni. Tiang-tiang ni. Nampak ke? Padilah nampak ke? Nampak eh? Okey, ini adalah konsep vektor. Okey, di mana tiang-tiang ini didirikan kalau awak perasan ni? Okey, yang ni kan? Okey. Tanpa ada tiang dekat tengah dia ni. Tapi dia ada tiang yang ni yang besar yang menyokong daripada daripada hujung sini hujung sini. Tapi perasan tak dekat tengah-tengah ni tak ada tiang. Okey, kubah dia tu tak ada tiang. Okey. Macam mana dia boleh buat macam tu? Inilah konsep vektor yang boleh memindahkan daya. Ha, kan boleh memindahkan daya. Ha, ini dia. Kalau puasa ada palang-palang tu. Okey, palang-palang inilah yang sebenarnya yang dimasukkan dalam apa ni? kerangka-kerangka tulang yang boleh memindahkan daya kepada tiang ni. Kepada support dia yang kiri dan kanan ni. Ha kan. Dari sini ke sana. Macam mana force ini dia bawa, dia bawa kepada tiang-tiang ni. Okey, jadi dia boleh didirikan dengan indah, dengan cantik, ah, kan? Okey, ada satu lagi terminal. Terminal, terminal apa eh? Terminal ah, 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 ah. apa tu? TBS, TBS. Okey, ah ini. Kalau perasang, kalau perasang pula. Okey, ni tiang atas ni. Ha, nampak kan? Ha, tiang-tiang ni. Okey, tiang-tiang kerangka-kerangka ni. Alright, didirikan dengan konsep vektor guys. Ha, didirikan dengan konsep vektor untuk pemindahan daya. Di mana bumbung ini dibindahkan daya-daya ini ke tiang-tiang ini. Ha, dan akhirnya nampaklah dia dibina dengan Uh, kenapa dia pakai tiang-tiang ni? Sebab bumbung yang macam ni adalah lebih ringan guys Dia lebih ringan dan kuat Ringan, kuat uh, Itu tujuan dia Okay uh, Nampak? Boleh eh? Faham je? Ya? <laughs> Jelas clear? Ya? Okay Maka habislah tajuk kita hari ni <laughs> Baru permulaan baru <laughs> Baru permulaan Okay nampak eh? Faham je? Ya? Jelas eh? Clear eh? Alright. <tuh> Baik, jadi vektor ni sebenarnya adalah sangat penting dalam pembinaan dalam uh, apa ni melibatkan uh, halaju ataupun daya ataupun ni. Okey, kalau kita senang konsepnya adalah contohnya macam ni. Okey. Ini contohnya lantai ada satu beban dekat sini. Okey satu beban okey alright dan ditarik oleh satu tali okey kita bawa tali ni ke sana okey tali ni dia ada angle contohlah kan okey ada angle ke atas okey satu daya berapa newton 10 newton ke sana okey tapi kalau kita perasan sebenarnya ada satu lagi daya yang bertindak ke sana Okey, bertindak ke sana. Jadi kalau kita belajar fizik kita tahu lah macam mana sebenarnya dia bertindak. Okey, apabila melibatkan sesuatu arah dan daya, dia ada arah, kalau sini dia ada arah plus daya. Ini dikenali sebagai kuantiti vektor, kuantiti vektor. Faham eh? sebagai kuantiti vektor sebab apa arah dan daya daya ni adalah magnitude magni boleh maknanya apa uh, uh, apa vektor ni vektor ni adalah sesuatu uh, sesuatu kuantiti yang ada magnitude dan daya eh uh, magnitude dan arah faham eh? dia ada arah dan magnitude senang cerita vektor adalah campuran di antara magnitude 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 dan arah okey magnitude ni boleh jadi apa boleh jadi daya boleh jadi halaju boleh jadi apa lagi berat boleh jadi jarak boleh jadi juga. Kalau ada jarak, ada arah, maka kita panggil dia sesaran. Pernah dengar tak perkataan sesaran? Okey. Oh. Aisyah dah lama tunggu. Oh, Aisyah terkeluar tadi eh. Tak perasan Alright Okey, Aisyah dah masuk. Okey, baik. Jadi senang cerita, vektor ni adalah merupakan gabungan di antara magnitude dan arah. Boleh? Faham? Jelas eh? Clear eh setakat tu? Okey, baik. Jom kita kenal dia apa yang sebenarnya yang dikatakan sebagai vektor dalam maths, dalam matematik. Okey, jom buat note ni. Okey, jom kita kenal vektor. Okey, contoh sesuatu arah, sesuatu ni antara dua point, point A dengan point B. Okey, yang melibatkan satu magnitude ataupun uh, point A dengan point B dan ada satu ah uh, dia punya simbol dia macam tu. Okey, inilah vektor. Okey, dan dia ada arah. Okey. Faham? Alright. Jadi ini kita panggil vektor. Vektor A. Boleh? Faham? Dia ada dia punya ombak tu dekat bawah tu. Simbol dia eh. Okey, ataupun kita juga boleh tulis macam ni. A B lepas tu anak panah. Nampak eh? A B anak panah atas. Tu maknanya vektor AB. Boleh faham? Ini vektor vektor. Lepas tu kita baca AB. Okey, diwakili dengan A vektor. Ha, nampak? Faham eh? Vektor iaitu dia ada gini ini. Boleh? Okey, tapi kalau kita tulis berlawanan arah, contohnya kita tulis BA. Boleh juga, tetapi dia arah dia bertentangan, betul? Arah dia berlawanan, maknanya dia, dia merujuk kepada negatif A vector. Faham? Jelas? Fadilah faham Fadilah? Aisyah faham Aisyah? Bila kita tulis macam, macam itu cara kita tulis dia. Boleh? <tuh> Okey. Okey, dapat eh? Okey, baik. Sekarang kita nak berkenalan dengan vektor sama. Okey, vektor sama. Okey, bila dikatakan sebagai ini ini satu, ini nombor dua. Lah. Okey, vektor sama. Apa yang dikatakan sebagai vektor sama dalam bahasa Inggeris apa dia? Kita panggil vektor sama apa? Equal vector. Equal vector. Okay. Boleh? Okay. Equal vector dia macam mana contohnya? Equal vector ni adalah dia mesti vektor tu dia arah yang sama, magnitude pun sama. Okay. Arah dia sama, magnitude dia pun sama. Contoh. Okay. Saya buat macam ni. Alright. Vector sama ni. Dia sama. Kalau sini A. Sini B vector kan. Tapi dia sama ni. Dia sama jarak dia. Okay. A, B. Dengan C, D. Oleh kerana arah dia sama. Magnitude dia sama. Okey, maka dia adalah vektor sama. Jadi kita boleh tulis A vektor sama dengan B vektor. Boleh faham? Ataupun A B vektor AB dan C B adalah sama. Ini kita kenali sebagai vektor sama. Vektor sama. Iaitu magnitude magnitude dan magnitude dan arah dia sama Boleh Contoh satu lagi setunjuk Okey dia macam tu satu lagi macam gitu Ha sama je Okey magnitude dia sini contohnya 5 ini pun 5 vektor C D ini EF. EF. Ha, nampak tak tu? Dia sama. Magnitude dia sama ni. Okey. 5 pun 5 juga. Jadi maknanya di arah dia sama. Ni sama maknanya CD adalah sama dengan EF. Faham ya? Senang je kan? Betul tak? Sama. Senang je. Okey. Vector sama. <coughs> Magnitude dia mesti sama. Ni dengan sama. Jadi kita boleh nampak macam ni. Boleh, ha. okay. Yang ketiga kita nak cerita pasal vektor negatif. Okay, vektor negatif macam mana? Vektor negatif. Ha. Vektor negatif ni adalah dia sama juga, okay. Tetapi arah dia berlawanan. Okay, contoh. Okey, dia gitu. Dia gitu. Vektor ni sama. Tapi satu arah sana. Satu lagi arah sini. Aha, kan? Ini adalah A, ini B, ini C, ini D. Okey. Contohnya okey, dia adalah berlawanan. Okey, kalau sini adalah A, Sini adalah negatif A. Faham ke? Dia negatif. Dia terbalik. Sebab arah dia lain. Sebab apa? Okey. Negatif ini menunjukkan arah. Boleh faham guys? Boleh faham? Macam tadi lah setunjuk ni. Uh, yang ni kan? Bila dia kita tulis arah dia berbeza. Maknanya kita akan letak negatif dekat depan. Negatif ni menunjukkan bahawa arah bertentangan. Bertentangan. Faham eh? Daripada asal. Asal dia ke sana. Jadi maknanya bila negatif ni dia terbalik lah. Ha, negatif tu menggambarkan arah dia eh. Menggambarkan arah dia dah terbalik daripada yang asal. Itu sahaja. Okey? Boleh? Faham? Jelas? Clear? Alright. Okey, yang ni lebih kurang sahaja mana vektor yang sama. Dapat setakat tu? Beres? Okey, itu pengenalan tentang vektor. Ada satu lagi benda yang sekena perkenalkan juga iaitu yang keempat tentang apa? Menentukan magnitude. Menentukan mag magnitude. Aha, magnitude. Okay, magnitude tu apa? Okay, magnitude tu apa? Okay, contoh sebagi. A, B juga lagi ya, ah. senang. Kan, sini A, sini B. Okey, A dengan B ni, Alright, katakanlah dia arah dia ke atas macam tu. Okay, tak ada masalah macam tu. Alright. Tapi dia punya jarak sini ke sini. Okay, kita ambil jarak sini ke sini. Dan jarak sini ke sini. Atas ke bawah. Contoh eh. Okay. Jarak sini ke sini. Ini adalah 4 unit. Contoh eh, 4 u Ini adalah 3 unit. Okey, ini adalah segitiga biasa. Boleh? Okey, bila melibatkan vektor, okey, sesuatu vektor, kita boleh cari dia punya magnitude macam mana? Formulanya adalah sama formula jarak. Ingat tak formula jarak? Pentagoras theorem. Ini A, ini B, ini C. C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2. Ingat tak? Siapa ingat bagi thumbs? Ini form berapa eh? Form 2 kan? <laughs> form 2 punya. Yes. Inilah formula magnitude. Senang tak? Senang. So ni bawa sana. Dia akan jadi punca kuasa. A kuasa 2 tambah B kuasa 2. So dapatlah ni sini C kan. Tapi dekat sini kita tak tulis macam ni. Simbol magnitude ni dia ada simbol dia iaitu uh, A, B dia ada vektor sini kan. Vektor A, B dia ada simbol modulus. Okay. Tapi dia bukan modulus guys. Ini adalah magnitude. Ini adalah magnitude. Faham eh? Cara baca dia bukan modulus AB tak? Bukan. Dia adalah magnitude AB. Faham? Bila dia kata magnitude AB Of course dia akan jadi punca kuasa A dia mana? A dia 4 Kita ambil 4 kuasa 2 Tambah dengan B kuasa 2 Simple? Eh B kuasa 2 pulak dah B tu 3 kan? 3 kuasa 2 lah So kita akan dapat berapa eh? AB Ha ha Magnitude AB adalah sama dengan Cuba kira cepat Dapat apa? 4 kuasa 2 tambah dengan 3 kuasa 2. 2 dapat 5. 5 kan? Okey, dapat 5 unit. Ha, uh, dah? Inilah magnitude. Faham eh? Okey. Dapat dapat 13, Fadilah. Macam mana dapat 13? Haa... Uh, <tuh> <tuh> Empat kuasa dua Empat Cuba tekan kalkulator Elok-elok Yang gini punca ha, Punca kuasa dulu Okey empat kuasa dua Tekan yang dulu dalam 4 kuasa dua Tambah tiga kuasa dua Ha jadi dua puluh lima Dua puluh lima Punca kuasa tekan ansa Dapat ha lima Ha salah tekan Ha kan Okey lima unit jadi lima unit ini inilah magnitude. Faham ke? Inilah yang dikenali sebagai magnitude. Faham? Jelas? Clear? Dapat ya? Beres? Okey, jom kita tengok satu contoh lagi. Boleh? Alright, contoh satu. sebagai Acana. Juga Okay Okay Sini vector Q Sini 6 unit Sini 8 unit. Ha. <laughs> kan dia nak apa? Dia nak ha dia tulis macam ni. Ha ni apa ni maksud dia ni? Ini adalah vektor Q. Bila vektor Q mudah je. Kan bahagian X bahagian Y. Okey, punca kuasa Okey, bahagian A B. A kuasa 2, 6 kuasa 2 tambah B. 8 kuasa 2. Ingat formula jarak, itulah dia. Okey, formula jarak ataupun Pythagoras theorem. Ha, itulah dia. Boleh? Okay. Okey, jadi 6 kuasa 2 tambah dengan 8 kuasa 2. Dapat apa eh? 6 kuasa 2 tambah dengan 8 kuasa 2. So, dapat 100. Ah, dah tahu dah. Dapat apa? Dapat tak? 10 apa Ok, 10 unit Inilah magnitude Macam tulis Q, ambak Ha ha, macam tu Boleh, jangan pula pergi salah faham Pergi buka yang ni Bawa pergi sana je jadi tambah tolak Salah Kan ada yang pergi buat macam tu, salah eh Ha, itu magnitude Magnitude dia memang macam tu simbol dia Okay. Bukan modulus eh. Ha, simbol macam modulus. Tapi dia bukan modulus. <coughs> Dapat guys. Faham je? Itulah magnitude. Ha, tak perlu hafal lah formula tu. Korang dah tahu dah. Pentagoris theorem kan? Okay. Alright. <coughs> okay. Sebelum kita pergi lebih jauh. Ada soalan? Setakat ini ada soalan tak? Fadilah ada soalan Fadilah? Beres. <tid> tak ada. Beres. Okey. <tid> Okey, baik. Kita nak pergi kepada yang seterusnya. Kejap, saya bagi dulu nota ni kau awak. Bik korang. Supaya tak salah. Hmm. Okey, baik. Alright. Nampak senang eh? <laughs> Mudah je sebenarnya. Tak ada susah panjang pun. Kereta ni ha, kan? Dia tidaklah susah sangat pun Okey, baik Siapa? Okey Siapa ada mesej sir? Okey, baik. Ujian yang lepas. Oh, <tuh> ada pelajar MSS ni tentang soalan exam dia yang lepas. tidak exam. <tuh> Tapi ada masalah dalam MS, dan ha, dapat 50 lebih. Kan nak tahu masalah dia apa. Ha, kan. Okey, baik. Dapat setakat ini? Boleh kita teruskan? Kita nak pergi kepada uh, pengenalan vektor selari dengan uh, kolinia. Ha, pernah dengar ke tak ni? Pernah dengar ke tak? Okay, let's go. Ready? Ready? <tuh> okay, bismillahirrahmanirrahim. Baik, sekarang kita nak cerita dulu pasal vektor yang melibatkan pendaan, melibatkan skala vektor. Ah, apa benda skala vektor ni? Ha, skala vektor ni apa? Eh, besarkan sikit supaya senang nampak untuk saya tulis. Okey, baik. Bismillah. Okey, sekarang ni saya nak cerita pasal skala. Okey, skala vektor. Okey, skala vektor ni apa? Okey, skala vektor ni apa? Okey, contohnya sesuatu vektor dia ada vektor yang selari, yang sama. Okey, contohnya macam tu. Alright. Sini vektor A, sini vektor B. Dan sini A ke B. Lepas tu C, pak-pak ke B. Okey. Yang ini dia A vektor. Yang ini 2A. Ha, nampak tak? Ini adalah 2A. Okey. Membawa maksud dia macam ni. Vektor CD okay, adalah sama dengan 2 kali vektor AB. Besan tak? Faham ke? Okey. Semula sebuat. Okey, CD sama, sama dengan vektor A. Di mana vektor AB adalah sama dengan A. Di mana A ni kita boleh gantikan dalam ni, dia akan jadi CD sama dengan 2A. B faham padilah faham tak okey faham ke okey sebab ab tu a je cd 2a jadi a ni kita boleh bawa masuk ke dalam tu dia akan jadi macam ni okey inilah yang dikenali sebagai skala vektor skala vektor faham dia ada simbol dia simbol dia biasanya dipakai lambda simbolnya sebagai lambda boleh okey dia ada syarat dia dia ada syarat dia syaratnya adalah dia mesti vektor tu selari ataupun kolinya okey mesti selari ataupun kolinya segaris Ha, oh, korang ni mesti ni. Macam mana pula segaris tu se? Baiklah tahu tak segaris tu macam mana? Okey, jom kita tengok sekejap. Boleh? Okey. Apa beza garis selari dengan segaris? Boleh? Okey. Selari versus segaris. Ha, ini just note je lah nota ya. Eh? Okey. Selari. Dia mesti dua garis dia mesti pada arah yang sama. Selari, dia tak kisah panjang pendek tak kisah. Ha, ini adalah selari. Segaris macam mana segaris? Okey, segaris adalah dia dalam satu garisan. Okey. Ha, ah, nampak tak? Nampak ke? Oh, oh, okay. Sebab uh, color ni lebih senang nampak. Ini A, sini B, sini C. Ok. Dia atas satu garis yang sama, dia tetap selari. Okay dia selari. Dia, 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 dia masih lagi, dia selari tapi dia atas garis yang sama. Nampak tak? Okey, ini adalah dikenali sebagai segaris ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil collinear. Collinear, collinear ke collinear macam itulah. Nama dia eh. Ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil collinear. Okey, ini nama dia parallel. Okey, ini adalah parallel. Boleh? Kedua-duanya ini ada persamaan iaitu lambdanya ada nilai. Lambda mesti bernilai. Bernilai. Boleh? Okey. Bermaksud kalau garis tu tak selari atau tidak segaris, lambda ni apa jadi? Ah, take note. Note. Okey. Jika vektor tidak segaris dan tidak segaris atau selari lambda adalah sama dengan kosong. Faham Fadilah? Faham? Lambda dia lah lambda dia adalah equal to zero. Faham? Lambdanya mesti adalah kosong. Okey, dalam dia adalah kosong kalau dia tak selari. Simple. Boleh? Nanti kita akan buat sedikit uh, soalan macam mana sebenarnya yang melibatkan segaris dengan kolinear ni. Okey, kejap lagi. Okey, baik. Faham ya? Selari atau kolinear. Okey, baik. Kejap. Senang so, ambil satu soalan Supaya kita boleh buat satu latihan Okey, kejap eh Mana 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 Mana, mana. Man, dah seletak Eh mana Mana tu Sekejap guys <coughs> Garis selesinya. Okey, korang ada soalan ke setakat ini? <laughs> setakat ini ada soalan tak? Bila ada soalan tak? Akma ada soalan tak? Okey. Fasa satu baru selesai kan? <coughs> Kita di fasa satu hari tu baru selesai kan? Betul tak Ah, uh, ni? Akma. Kita baru selesai. Pasal 1. Wah, mana saya letak eh? Benda tu. Sekejap, sekejap. Sebab uh, latihan tu memang sangat penting. Untuk setunjuk. Ada soalan eh boleh faham eh? Okay. Okey, baik. Like. Ah, oh, sini. Betul. <coughs> Okey. Jom kita mengenali vektor dengan soalan. Ah. Exercise 1. Muka surat berapa ni? Muka surat 150. Okey, nampak. Nampak ya? Paddle line nampak? Okay, baik Jom kita buat dengan pantas <laughs> Korang jawab eh Saya tanya je, korang jawab yang mana satu Saya akan tulis Alright <clears throat> Ready? Okay, ready Tuliskan semua vektor yang terdapat dalam rajah di bawah. AB. Sama dengan yang mana AB agak-agak? AB A kan? Tak A ah ha, contoh. macam tu. Betul. EF mana satu EF? Vektor? C kan yang ni kan? Okey C vektor. D. D yang mana D? D sini. Yaitu Iaitu? PQ Kan P Q vector Simple B mana B? B I ni. I I J I J Kalau terbalik tak apa ke? Kalau terbalik jadi negatif lah Ha Ha kalau kita tulis J I Kan Dia negatif B lah Ha Faham mah? Ha Negatif ni melambangkan arah terbalik Okey, boleh. Jadi kita tak boleh tulis yang ni ah. Ha? Kita tulis yang ni. IJ. Ikut ikut mana anak panah dia eh? Ikut anak panah dia. Beres? Beres. Okey, vektor sama dia kata. Okey, vektor sama tentukan sama uh, vektor yang sama dalam rajah berikut. A sama dengan R. Okey, aha. Lepas tu Oh ini contoh Ok yang ni ha. Ha, A sama dengan yang mana Cuba bagi tahu sir A ni Yang ni Sama dengan yang mana B B kan Ok kita tulis D Ok B B sama mana 1, 2, 3, 4 mana e. arah yang lebih kurang sama? Mana? E. C. E E E. E mana E? Oh atas ni. Sudah nampak. Okey, E. Okey, C. E. C F. sama dengan F. Alright. Betul? EF. Mana EF? EF ni. 1, 2, 3, 4. Apa? KL kan? EF KL ni Jawab E dulu MN MN yang ni MN Sama, 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5, 6 CD CD G H mana A G? G H adalah A B. Okay dapat. Jelas, last clear yang tu. Alright. Okay mana soalan tu ah? Ha? Okay baik. Selesai yang itu. Okay saya nak ambil satu lagi soalan. Mana soalan tu? Okey, asalnya kat sini asalnya. Okey, tapi kita buat lepas rehat, kita rehat dulu boleh? boleh. Okay, korang nak teruskan? <laughs> nak teruskan ke rehat? Saya rasa better rehat dulu sekejap, betul tak? 5 minit. Okey? Okey, baik. Boleh pergi minum, boleh pergi ni apa semua, tak ada masalah. <laughs> Okey. Sebab kita nak akan buat uh, sedikit latihan yang bahagian muka surat 154. Okey. 3 minit, 3 minit sebagi sebagi pergi minum air ke apa ke. Ha. Jap. Ni semua. Hmm. pause Oh, Asha berada dekat ni. Asha berada dekat YouTube. Okey. Baik. Okey, Alhamdulillah uh, Saya ada buka dekat YouTube channel mana uh, Maknanya seorang Ada orang boleh Boleh akses masuk ke sana terus Mudah urusan Okey Baik Sekejap se so, Senang Okey Okey, baik. Aisyah boleh faham ke? Aisyah <itheater languages> tengok dekat YouTube tak apa. Uh, saya boleh saya boleh nampak. Okey. Kalau so, punya internet ada masalah. Kan? But... Saya nak tunjuk lagi adalah ni. Okey. Alhamdulillah. <coughs> Beres. Okey, pengenalan bahagian pengenalan dalam vektor ni memang sangat penting supaya awak tahu jenis-jenis uh, dia. Ha, tak adalah nak terus nak terus power tengok kan. Tapi bila awak buat latihan nanti awak boleh kenal. Ha, boleh tengok vector vektor sama, vektor sama macam sepenuh cerita. Ah, ha. bila bila kamu pernah dapat recall balik tu Maknanya awak akan boleh terus dapat tangkap Apa yang dia cerita dalam soalan tu Okay <coughs> Okay Baik Oh saya kena bagi uh, soalan tu dekat dalam uh, kita punya grup Sekejap eh Sekejap image hmm. dekat ini sekejap soalan tu Soalan ni, uh, ni adalah soalan contoh yang sekena Tunjuk Atau kamu Aisyah kena Aisyah tengok dekat uh, ni ya Aisyah tengok dekat Apa ni Kita punya grup Saya ada tinggalkan Contoh soalan Yang muka surat 154 ha, Yang tu saya akan terangkan kejap lagi Okay Saya akan terangkan kejap lagi Alright. Okay yang ni Sebagai nota dulu All Okay, kalau dah ready, uh, bagi thumbs. <laughs> Biasa nampak. Hmm, kan. <coughs> kalau bagi rehat lama-lama nanti lemah pula. Haa, <laughs> kan? Okay. Baik. Kalau dah sekejap untuk refresh. Sama juga eh, bila kamu Buat ulang kaji Sama, kalau kamu buat ulang kaji um, Masa Berlatih, kan ha. Selepas 20 minit Ataupun 30 minit, kena buat Refreshment Refreshment tu macam mana, pergi minum air Rehat sekejap, kan ha. Dia mesti ada selang dengan benda tu Dengan refreshment Kalau tak, nanti kita susah nak fokus bila ada refreshment tu insyaAllah Kita akan lebih senang untuk fokus Okay, baik Alright Okay, mudah sikit Ada link dekat YouTube channel senang Mudah Okay, Akhmar dah ready? Padilah dah ready? Padahal dah. Akamah macam mana? Okey, baik. Alhamdulillah. Syukur pada Allah semuanya. Jom, kita pergi. Seterusnya. Siapa pun dah ready eh? Asya dah eh? Okey, baik. Lambat <tuh> sikit lah respon kalau melalui YouTube kan? Alright. Tak apa. <tuh> Okey, yang penting boleh nampak apa yang saya nak explain. Okey baik guys, bismillahirrahmanirrahim kita nak pergi kepada contoh 1. Okey. Ready. Kita tengok contoh 1. Muka surat 154 guys. Muka surat 154. Okey. Bahagian ni agak penting sebenarnya saya nak tunjuk ni. Okey walaupun dia adalah TP1 tipi TP2 tipi je. Yang mudah je kan. Ha TP1 TP2 aje. Tapi uh, inilah sasaran soalan kebab ni. Ha uh, dia ambil soalan tipi 1 soalan tipi 2 lepas tu dia olahkan jadi kebab. Ha uh, that's why kalau kita nak mahir soalan kebab kita kena mahir dulu soalan-soalan yang mudah. Kefahaman-kefahaman yang mudah. Ha uh, kan? Okay, baik, kita teruskan. Ready? Ha uh, ready bagi thumbs. <coughs> kita teruskan kepada soalan contoh satu. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita tengok sini macam mana sebenarnya nak jawab soalan ini. Dalam rajah berikut, tentukan faktor-faktor yang selari, ha vektor-vektor yang selari dan nyatakan hubungan mereka. Dia kata nyatakan hubungan tu, maknanya dia nak lambda. Lah. Ha dia nak lambda, dia nak ha, ada tak hubungan antara mereka ni kan? Okey, baik. First kita tengok Sekejap sebesar kan Okey Soalan pertama Kejap, kejap, kejap Se, se, se um, uh, Keluarkan uh, Ni, soalan ni Jangan macam tu Copy dulu Okey sebab keluar sini Dan kita Tengok bahagian soalan dia Sebab senang saya nak conteng Okey sebab situ tak ada ruang kan Okey jom kita nak tengok Okey soalan pertama Soalan A dia Soalan A dia dia nak apa? Dia nak AB dan GH adalah vektor it. selari. Okey AB GH AB dengan GH Okey macam persoalan sekarang macam mana dia dapat 1/2 ni Okey macam mana dia dapat 1/2 ni ini persoalan dia betul tak Okey itu persoalan macam mana dia dapat yang tu okey kita tengok Okey AB kalau kita tengok AB ni dia 2 betul Okey GH dia berapa GH dia 1, 2, 3, 4. Jadi GH adalah 4. Ok guys. Untuk kita buat macam ni. Sebenarnya kita kena buat nisbah dulu. Boleh? Iaitu AB nisbah dengan GH. Iaitu bersamaan dengan AB berapa? AB 2 nisbah 4. Nampak ke? Faham ke macam tu? Boleh dapat? Dua nisbah empat, faham tak? Padahal faham. AB nisbah GH, dia akan lepas tu kita tulis macam ni. Okey, kita boleh tukarkan ini kepada dalam bentuk bentuk persamaan. Macam mana? AB adalah per dengan GH bersamaan dengan dua per dengan empat. Nampak? Faham ke? Okey, kemahiran ni sangat penting untuk kita menukarkan nisbah kepada dia punya ni. Okey, ini kita boleh potong, ini jadi satu, ini jadi dua. Dua, nampak? Faham ke? Ah, GH ni dekat bawah ni, apa kita boleh buat? Kita boleh bawa ke sana. Okey, kita bawa ke sana. Dia jadi macam mana? Jawapan dia AB adalah bersamaan dengan 1 per 2 G. Ish. faham jelas clear okey First kita jadikan dia nisbah macam ni lepas tu kita tukarkan dia dalam bentuk nisbah pecahan kemudiannya kita pindahkan maka dapatlah jawapan seperti apa yang dia nak ni boleh faham ya ha. Faham paham paham jelas-jelas clear clear Okey. Eh, nampak macam susah je. Sah. Tak, ini name pengenalan je. Okey, lepas kamu dah biasa nanti kamu dah nampak. Oh, dua nisbah satu. Oh, senang. Nampak terus kamu terus boleh letak. Okey, supaya kamu tak tersalah. Okey, faham ya? Okey, jom kita tengok yang B pula. Macam mana dia boleh dapat macam ni? CD dengan 2MN. Okey, nisbah. Yang B, Okey, jom kita tengok B. B dia kata apa? Uh, CD MN. CD dengan nisbah MN. Okey. CD berapa CD? CD 1, 2, 3, 4. Okey, 4. Nisbah berapa? MN berapa MN? MN. MN2. Ha, dia macam tu kan? Okey, kita tukarkan jadi pecahan CD over MN. Bersamaan dengan 4 nisbah 2. Okey, faham akma? Dapat akma? Dapat tak macam mana setukarkan tu? Okey, CD over MN. Okey, kita boleh kecilkan dia. Dia akan jadi 1, 2. Boleh? Okey, MN bawa ke sana. Dia akan jadi CD. Nisbah dia adalah 2 MN. Faham guys? Dapat? Okey, maka dapatlah jawapan bagaimana dia dapat macam ni. Simple. Senang. Mudah. Okey, tapi daripada sini sebenarnya kalau kita dah biasa, kita nampak, oh, sini 2, sini 4. Maknanya, um, 2 kali MN sama dengan 1 kali CD. Kalau awak dah biasa, buatlah macam tu. Tapi kalau awak nak kepastian, buat pengiraan macam mana yang sebuat ni. Boleh? C. Okey, kita tengok. Kita tengok yang C pula. Okey, C soalan dia apa? EF KL. EF nisbah dengan KL. Okey, EF mana EF? EF 1 2 3. KL, KL ke bawah. Ha, perasan tak dia punya anak panah ni berlawanan? Ha, ah, dia berlawanan. Okay, kita tahu salah satu mesti negatif. Okay, ini kita kira dulu. Satu, dua, tiga. Okay, tiga. Ini satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okay, maknanya um, kita ada nisbah tiga, nisbah enam. Betul? Tiga nisbah enam. Okey, jom kita jadikan dia punya persamaan. E F Per dengan KL Sama dengan 3 per dengan 6 Perak-perak dia jadi 1 per 2 KL bawa ke sana EF Sama dengan 1 per 2 KL Tapi tengok Arah dia berlawanan Bermaka kita boleh tulis Negatif kat sini faham ke? Kenapa negatif? Sebab arah berlawanan. Ah, ha, masa nak letak sini baru kita letak negatif dia. Faham eh? Faham Fadila? Faham Akma? Ah, ha, baru kita letak negatif dekat dia. Sebab tu dia jadi jawapan macam ni. Boleh. Okey, boleh tak negatif ni saya letak sebelah sana? Dia akan jadi macam ni. Negatif EF sama dengan 1 per 2 KL. Boleh tak macam tu? Boleh. Sama sahaja. Okey. Ini menunjukkan bahawa mereka ni berlawanan arah. Ha, nampak? Faham je? Jelas je? Clear je? Okey. Jadi tapi dekat sini tak Ha, nah, kalau kita asingkan negatif ni dengan perkali satu berdua ni jadi pelik lah kan. <laughs> ha, jadi biasanya yang ni lah kita terima ni. Kita buat macam ni. Ha, jadi janganlah buat pelik-pelik. Ha, boleh kan? Eh? Faham eh? Ada soalan? Ada soalan? Tak ada? Tak ada? Eh? Okay, jom kita buat D pula. Yang D apa dia? IJ dengan PQ. Okay. I, J, P, Q. Ha, senang so korang cuba buat boleh? I, J dengan misbah dengan P, Q. Okey, jom kita tengok I, J dengan P, Q. I, J berapa? I, J satu, I, J satu, dua, tiga. Kan? I, J satu, dua, tiga. P, Q. P, Q dua je. Satu, dua. IJ 3 nisbah 2. Betul? Macam tu? Betul tak? Ha, faham kan? Okey. Jadi macam mana? Jadi IJ bahagi PQ. Okey. Dia akan jadi 3 nisbah 2. Boleh? Okey, PQ bawa ke sana. So dia akan jadi IJ 3 per 2 PQ. Sama arah ke arah berlainan tu? Sama arah ke arah berlainan? Arah dia sama tak? Tak sama. Betul? tak sama. Bagus. Okey. Jadi, yes. Maknanya kita kena letak negatif. <coughs> kita kena letak negatif. Sekejap, sepadam sikit. Okey. Jelas, clear? Faham? Faham. Betul tak jawapan dia ni. Kita tak jawapan dia ni. Negatif 3 per 2, betul tak? Negatif 3 per 2. Correct. Ha, faham ha, Tengok jawapan dia senang lah Dia bagi simple je Macam tu je Gitu je Kan Tapi sebenarnya kita kena buat macam ni dulu Baru boleh buat Melikut nisbah dia Faham Jelas Clear Benda ni Adalah VIP Ha Benda ni adalah VIP Very Important Point eh Ha dalam exam banyak masuk soalan ni. Dia bukan masuk soalan yang ni lah. Tapi dia menggunakan nisbah. Banyak soalan yang menggunakan nisbah ni. Boleh eh? Asas nisbah ni memang sangat-sangat popular lah soalan dia. Memang popular. Kalau tak silap, Sir, setiap kali exam, mesti adalah soalan mingkat nisbah ni. Yang melibatkan nisbah ni. Uh, you have no choice Memang kena mahir Okay memang kena mahir Okay ada soalan Sebelum saya nak pergi uh, Kepada soalan yang kedua uh, Soalan kedua Soalan kedua Okay, soalan jalan dua sambil sini. Tak sini, sebelah dia. Okey, kita ambil jawapan ni kita letak bawah sini. kan, <laughs> sembunyi kan sikit. Okey. Baik. Alright Ada soalan? Kalau tak ada soalan kita boleh teruskan Kalau boleh teruskan Bagi thumbs Teruskan kita Bagi thumbs Okay Yang tadi clear eh jelas eh macam mana melibatkan nisbah tu Benda tu banyak akan Ditanya dalam peperiksaan Kejap lagi nanti kita jumpa Banyak Okay baik soalan yang melibatkan Ini pula Contoh 2. Okey, contoh 2 ni kalau kita tengok okey, diberi bahawa uh, 2m tolak dengan 3a vektor tolak uh, sama dengan n tambah dengan 4b. Okey, saya tulis balik 2m tolak dengan 3. a sama dengan n tambah dengan 4b. Okey. Itu yang dia bagi. Di mana vektor vektor A dengan B adalah vektor bukan sifar. Vektor bukan sifar ni maknanya vektor yang ada nilailah, dia bukan kosong. Okey, dan dia tidak selari. Padilah faham tak maksud tidak selari ni apa? Apa maksud dia? Ingat tak? Apa dia bila bila dia kata tak selari, apa maksud dia? Lambda ikut tu, lambda ikut tu what? Aku ingat, lambda sama dengan Sifar kosong. Ah, boleh faham? Lambda tu, faktor skala tu adalah sama dengan kosong. Dia nak suruh cari nilai m dengan nilai n. <tuh> okay guys, Dekat soalan ini mana lambda? Nampak tak lambda tu yang mana satu? Ni Ni satu, ni satu Boleh kalau dia kata tak selari Kalau kita samakan macam ni Otomatik ni lambda ikut tu Zero Faham guys? Saya nak tanya Kalau tak faham maksud ni Tidak selari ni maksudnya Lambda ikut tu zero, boleh jawab tak soalan ni? Padilah Boleh jawab tak? Kan? Automatik tak boleh jawab ah. Kan? Automatik tak boleh jawab. Kan? Sekarang ni bila kita nampak macam ni, oh, sama dengan kosong. Senang tak? Jadi mudah gila dah. Dia <laughs> jadi mudah sangat dah ni. Jadi 2M tolak dengan 3 sama dengan kosong. Dah dapat nilai M. Ha, berapa nilai M? Cepat, cepat. Type, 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 type. Jawapan, jawapan. Tiga bawa ke sana Jadi Tiga positif, negatif jawapan sana Jadi positif Bahagi dengan Itu dah dapat Berapa step? Dua step <tiga> ha, Ni kalau tak faham ni memang ber, Berkiah-kiah ni nak kira ni Berkaih-kaih ni nak kira ni Kalau tak faham soalan ni ha, Faham ya eh Ok cari nilai n macam mana Senang juga n tambah dengan 4 Sama dengan kosong N sama dengan negatif 4. Faham tak Jelas clear Bereh Ada soalan Adalah faham Senang kan Senang sangat kalau kita faham Ha. Nanti jangan lupa eh, buat recall. Kalau tak buat recall ni lupa. Kalau tak buat recall ni lupa. Ini pun favorite ni masuk exam ni. VIP. Ah, ha. ini juga favorite masuk exam. Kan? Dia dia akan bagi soalan yang tak selarilah, dia bagi soalan yang selari kadang-kadang dia bagi soalan collinear ha kan nanti kita akan tengok satu-satu boleh faham jelas clear ada soalan tak ada soalan ha that's why kena faham istilah dia ingat seselalu ingatkan pelajar bila nak memahami dalam maths dia mesti kenal kenali dan fahami. Kenal apa? Kenal kalau tidak selari. Fahamlah dia ikut tu zero. Uh, faham ke? Kenal kalau vektor tu tak selari. Maka lambda dia adalah sama dengan kosong. Itu mana kita faham. Uh, barulah kita boleh buat jawab soalan dia. That is at max. Okay? Uh, okay. Ini jawapan dia lah sekeluaran tadi. Okey, sepadam je terus. Tak ada masalah. Okey, baik. Kita nak pergi soalan tiga. Beres? Uh, ini soalan terakhir ya. Lah. Boleh? Untuk hari ini. Saya tak boleh bagi banyak sangat. Nanti korang akan uh, keliru. Okey, saya tak boleh masuk yang seterusnya. Relax dulu. Okey, minggu depan baru saya nak cerita. Okey, minggu depan baru saya nak cerita pasal... Uh, yang seterusnya. No, kalau saya cerita sekarang, takut nanti kamu keliru. Okey, baik. Jom kita tengok soalan bahagian tiga. Ready. Ready. Ready bagi kita. Okey, baik. Dalam bahagian tiga ni, Okey, soalan 3 Okey, soalan 3 ni dia kata apa? Di, uh, diberikan AB adalah sama dengan 10A. AB sama dengan 10A. Better. Lepas tu dia bagi BC sama dengan 4A. Ah, sama-sama A. Nampak lah tu. Okey, lepas tu dia kata A, eh, uh, tentukan A B C D adalah segaris. Tentukan, tentukan A B C adalah adalah segaris. Ha, ah, Acano. Ah, ha, ah, ingat. Ingat. Bila dia sebut pasal segaris, of course, lambda ada nilai. Tara, lambda ada nilai. Dan ABC tu kita boleh masukkan antara satu sama lain. Faham ke? <laughs> boleh masukkan antara satu sama lain. Contohnya macam mana? Senang. Tengok eh. Tengok eh. Okey. Tak payah tengok jawapan dia pun tak apa. Nanti, uh, awak tengok macam mana cara sekiru. Sebuah eh. Okey, kita tengok AB adalah sama dengan 10A, betul? 10A. BC adalah sama dengan 4A. Okey, 4 ni boleh bawa sana tak? Boleh. Dia akan jadi A sama dengan BC bahagi dengan 4. Setuju? Setuju? Kita bawa masuk ini ke dalam yang ini. Faham tak? Haa, senang cerita. Ni persamaan satu. Ni persamaan dua. Kalau persamaan dua ni boleh bawa masuk dalam, maknanya dia adalah segaris. Faham? Kalau kita tak boleh bawa masuk, maknanya dia tak segaris. Kalau kita tak boleh bawa masuk, maknanya dia tak segaris. Senang? Okey, jom kita cuba buat. Maksudnya kita dah tukar macam ni, lepas tu kita masukkan ke dalam. Satu kejap, padam dulu ni. Ha. Okey. Dia dah masuk, A sama dengan ni, perang masukkan dalam persamaan satu. Boleh tak masuk? Kita cuba. So, A, B adalah sama dengan 10. A tu adalah B. C per dengan um, 4. Ni boleh potong jadi 5. Ni jadi 2. So mana A, B. 5 per 2 B, C. Ok. Ni adalah lambda. Ada nilai tak? <tuh -tuh> Padilah ada nilai tak tu? 5 per 2 ada nilailah kan So maknanya lambda dia Adalah 5 per 2 Jadi otomatik dia Menunjukkan bahawa Segaris Segaris atau Selari ya Mudah tak <tuh> Faham tak Jelas eh clear eh Okey. Mungkin kamu tanya, tanya Eh sir kalau dia tak segaris Maknanya tak boleh masuk kan lah, sir Ya, memang tak boleh masuk. Ha, memang tak boleh bawa masuk. Ha, contohnya macam mana eh? Contohnya, ok. Sebagai satu contoh. Yang ni faham dulu. Yang ni dah faham dah. Fadilah, faham. Akhema, faham. Saya nak bagi kalau yang tak boleh. Macam mana tak boleh? Ok, saya buat soalan eh. Hmm. <laughs> Okey, sebab soalan. Okey, contoh soalan yang melibatkan tak segaris. Okey, dia bagi satu vektor A, B sama dengan um, 3I tambah dengan 4J. Ha, uh, dia macam tu. Okey, vektor B, C. B, C adalah sama dengan um, 2I tambah dengan 3J. Okey. Alright. Ini adalah persamaan satu. Ini adalah persamaan dua. Okey. Boleh bawa masuk tak? Boleh tak? Macam mana nak tukar? A, B. Boleh ke? Boleh ke bawa masuk dalam ni? Tak boleh langsung? Tak boleh. Ha, uh, kan? Ini tak boleh bawa masuk. Jadi mana dia tak segaris. Boleh faham ke? Kalau yang boleh bawa masuk macam mana? Macam ni. BC um, 3I tambah dengan 2J. Okey. BC sama dengan um, 6I tambah dengan uh, 4J. Okey, ini persamaan satu, ini persamaan dua. Di mana persamaan dua ni kita boleh fakturkan dia. Dia akan jadi tiga dan dia akan keluarkan. Hmm, kita fakturkan dia akan jadi dua, tiga I tambah dengan dua J. Betul tak? Betul kan? Dan ni kita fakturkan dia akan jadi macam ni. Betul? Kan? Okey. Nampak tak persamaan satu ni boleh bawa masuk? Ganti kan? Ini kan sama kan? Ini kan sama ni. Betul? Dia boleh bawa masuk sini. So maknanya AB boleh duduk sini. AB punya vektor. So maknanya sini adalah BC sama dengan 2 AB vektor. Ha ada lambda. Tara, ini adalah segaris. Nampak tak tu beza dia? Yang ni versus. <laughs> Nampak tak beza dia tu? Ha, yang ni tak boleh nak faktur pun. Tak boleh nak buat apa dah. Kan kita tak boleh bawa masuk dia. Ha, kan? Tapi yang ni kita boleh fakturkan dia tengok-tengok. Oh, dia sama pula. Boleh bawa masuk. Itu adalah segaris. Faham? Faham fadilah? Faham aku mak? Okey, kalau jumpa soalan macam tu, inilah caranya. Boleh dia ada lambda, ada nilai. Bila ada lambda ada nilai, maka dia adalah segaris ataupun selari. Kalau dia tak ada lambda, mana lambda dia ikut to zero. So uh, dia bukan segaris ah. Ha? Dia tak selari ya Boleh? Okey, itulah soalan terakhir kita untuk hari ini. Setakat ini faham tak apa yang saya a ni? <laughs> Jelas eh, clear eh? Alright. Kejap saya nak bagi contoh ni. Alright. Alright. Mhm. Mm Is -hmm. um nikat. Mhm. Mm -hmm. Ada soalan tak? Korang senyap-senyap risau se. Kadang-kadang korang faham ke tak? Dia ada dua keadaan tau. Mm, kan? Dia sebab faham memang faham sangat Sehingga tak ada soalan Ataupun memang tak faham langsung Korang ni yang mana satu ni? Kan? Korang ni yang mana satu? Padilah yang mana satu? A ke B? Faham je? Jelas? Ha, InsyaAllah Okey faham. Okey baik. Akmal okey beres. Akmal ni dah kali kedua dah ni. Anda kira recall lah ni. Okay. <tuh> Alright. Jadi maka dengan itu habislah kelas kita pada hari ini. Pukul 10.23. Kan ada soalan lagi tak? <tuh> Ada-ada soalan-soalan berbangkit? Apa-apa yang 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 nak tanya ke apa ke? Ada. Aku mah tadi ada soalan kan nanti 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 post dalam grup eh. Ha, nanti pun saya akan group ke uh, PM personal dengan saya ke InsyaAllah saya akan cuba untuk bantu Grup, grup ke Isha main mana kan? Ha, uh, ni lah IMC lah ha. ha, Grand IMC <coughs> Okay, baik Padilah ada apa-apa? Untuk ask something? Alright Aisyah macam mana Aisyah? Aisyah jauh dia berada dalam grup lain. Aisyah <laughs> terpaksa follow melalui WhatsApp dan YouTube. Ha kan? Okey, Aisyah beres ya? Okey. Baik, alhamdulillah. Alright, so dapat sesuatu malam ni. Okey. Apa yang kita belajar pada malam ini semuanya adalah basic dan asas saja dalam vektor dan ia adalah merupakan core dalam tajuk ini. Sangat-sangat penting lah. Okey, jangan lupa minggu depan kita akan belajar belajar kita akan belajar satu benda yang sangat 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 penting dalam tajuk vector. Okey, dia adalah kita panggil the main core lah dalam vector ni. Kalau awak tak faham benda ni, awak tidak akan faham nak jawab soalan vector. Ha, kan minggu depan saya akan cerita apa bendanya tu. Okey, apa bendanya tu. Kita akan jumpa minggu depan, okay? Suspend kan eh? sebab suspend. Ah uh, kan, insyaallah kita akan jumpa. ni. Okay guys, uh, selesai itu saja untuk kelas kita pada malam ini. Terima kasih kepada yang join uh, kepada yang join yang dalam YouTube channel. Okay, thank you very much uh, kerana dah follow kami. Jangan lupa untuk subscribe, kan, uh, like dan komen, uh, share kalau boleh. Okay, kalau benda yang bermanfaat sila share. Okay, jadi Uh, itu saja untuk kelas kita pada malam ini. Saya harap apa yang saya kongsikan ini akan dapat dimanfaatkan. Jangan lupa untuk buat recall. Okey, dalam masa 24 hours buat ulang, ulang kaji balik semula apa yang saya dah ajar hari ini. Boleh? Okey Fadila? Okey Akma? Ada apa lagi tak? Bagi thumbs kalau tak ada masalah. Beres. Nama beres? Alright. So itu saja untuk kelas kita pada malam ini. Kita sudahi dengan uh, apa ni tasbih kifarah dan surah at-tasbih. Alhamdulillah. Okey saya harap uh, jaga kesihatan, jaga uh, jaga jaga makan, jangan minum, jaga jarak. Uh, kan jangan keluar ikut sedap je. Ah uh, kan kalau beke, kalau keluar jangan lupa ikut SOP. Ah uh, kan. Jadi itu saja. InsyaAllah kita jumpa lagi. Bye-bye guys. Assalamualaikum. Warahmatullahi Wabarakatuh. Okay salam ke Maya eh. Alright bye-bye.